Hampir sebulan mengalami tidur yang tidak berkualiti disebabkan oleh batuk yang tidak terhenti. Kurang daripada 2 bulan tu batuk tak berhenti ke? Batuk yang tak berhenti. Sebab saya ni dah semput. Oh, ada semput sekali. Ada Jadi semput. Lepas tu minumlah tu sekarang sampai sekarang masih minum tak berhentilah. Sebab saya kalau boleh tu semput tu nak buang lah. Tapi memang saya semput daripada kecil. semput dari kecil. Dia, Semput ni dia macam mana? Kahak? kalau batuk yang saya kalah cuaca. Oh, and then? Kalau cuaca panas sangat saya akan kena semput. Ya Allah. Tapi alhamdulillah lah nampaknya okey kot. Buat masa sekarang ni. Tu saya tak nak berhentikan air hijau tu lah untuk kesihatan badan saya lah. Ya. Tak ada batuk dah. Dah tak ada dah. Masa yang 2 bulan batuk tu tak ada makan ubat apa-apa Dah saya pergi klinik 2 kali klinik. Lepas tu tak baik juga. Lepas tu memang saya sentiasa je pump. Pakai saya ada healer. Saya memang pakai healer. Sampai saya pergi masuk nip 2 kali. Lepas tu baru saya jumpa air hijau ni lah. Saya minum. Lepas tu dah tak ada pergi klinik ambil nip lagi. Tak ada dah. Yang memang saya pakai healer tu bila perlu je. Bila perlu saja. Kalau tak masa 2 bulan tu sentiasa. Sentiasa je. Malam tu saya nak tidur memang tak boleh tidur. Saya tak tidur dekat sebulan, tak boleh tidur malam. Ya Allah, sebab daripada saya batuk tu lah. batuk. Saya tak boleh tidur malam. Badan saya sakit. Lepas tu saya tu lah try minum air hijau ni lah. Baru alhamdulillah lah rasa macam ringan sikit badan tu. Jangan menyesal di kemudian hari. Cepat dapatkan di link bio kami.